Hari ni kita mula awal pagi sikit ke Toyota Outrun di Bandar Rimbayu, Kota Kemuning. Toyota Outrun ni ialah Toyota punya CSR project. Mereka nak meningkatkan kesedaran mengenai Paralympian, rather than just Paralympian, untuk mereka-mereka yang mempunyai kelainan keupayaan, terutamanya dari segi pembelajaran. Jadi hari ni mereka ada fun run lah, 8 km, dan dah 3,000 orang lah mengambil bahagian lah. Dan berjaya mengutip RM151,100 lah untuk National Paralympic Council of Malaysia. Jadi ianya satu fun run yang memang best. Tempat pun cantik dan keadaan pagi ni memang terang, jelas, tak ada hujan, tak ada basah apa. Dan siang flag off hari ni ialah Abdul Latif Romli. Kalau awak kenal dia, dia ialah seorang National Paralympian. Dia pegang world record untuk lompat jauh, tak silap saya. Dan hari ni mereka yang berlari hari ni betul-betul pulun. Jadi yang menang 3 orang ni, dia macam geng lah 3 orang ni. Yang pertama sekali Muhammad Sazwan Zakaria, 34 minit. Kemudian diikuti oleh Muhammad Nir Farkan dan Muhammad Sukri. Beza masa dia orang tak banyak lah, mungkin dalam kurang daripada 5 minit lah mereka ni. So ini 3 yang dapat tempat pertama. Dan yang selainnya, mereka diberi masa sehingga 2 jam lah, tak menghabiskan 8 km ni. Jadi selain daripada fun run ni, ada juga aktiviti lain lah selepas pada tu. Dan kat luar tu ada tempat massage lah, apalah dia orang, untuk bagi sponsor-sponsor lah, dia orang bagi massage untuk runners-runners. So it's a good effort by Toyota untuk meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai Paralimpik dan juga mereka-mereka yang kelainan upaya, yang sekarang ni menjadi wira-wira negara sebenarnya di persada antarabangsa dunia. Okey, setakat itu je aktiviti pagi kita hari ni. Awak buat apa pagi ni? Kalau ada masa tu pergilah beriadah sikit, jadikan kita orang yang sihat. Okey, kalau suka video ni tolong tekan butang share dan butang like, dan juga tolong tekan subscribe untuk kita dan tekan butang bell. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi.